Biasa lah Malaysia kan, tak nak cakap apa lah. Semua nak rompak orang ambil barang, mampus. Seorang lelaki warga Singapura memuat naik sebuah video memaparkan kereta miliknya telah dipecahkan ketika berada di Pasar Borong Pandan Johor. Mengikut maklumat, mangsa hanya menyedari kejadian tersebut setelah selesai membeli belah. Berang dengan apa yang berlaku, mangsa akhirnya memutuskan untuk memuat naik video ke akaun media sosial, tapi malang, netizen Malaysia bukannya bersimpati, malah kecaman pula yang diterimanya. Okey, ni baru kena pecah. Baru kena pecah dekat Malaysia. Biasa lah Malaysia kan, tak boleh nak cakap apa lah. Semua nak rompak orang ambil barang, mampus. Kat Pandan. Kat Pandan, musibat betul. Sengkit sangat apa sial nak sebab orang ambil barang.